Kan nama pilih saya. Sebab macam saya tak ada apa-apa pun yang boleh kongsi untuk adik-adik kat sini. Sebab rasa macam tak ada apa-apa pun, biasa je macam tu. So lepas tu saya tak rasa apa-apa. And then masa pagi tadi lah, pagi tadi saya dengar Kak Iri kita nyanyi lagu tu. Semua macam saya dah ingat balik apa yang saya lalui selama 3 tahun lebih macam ni. Lagu apa ya? Boleh Kak Wan nyanyi sikit? Saya tak pandai nyanyi. Semua ciptaan lagu Kak Ili. Oh ni? Ciptaan sendiri. Masya Allah. Komposer diri oleh Kak Ili. Semua. Yeah. Boleh ya. Lagu sikit. Masya Allah. Akak pergi kenalkan diri dulu. Nama saya Siti Khadijah Wong. Okay, nama asal Wong Soli. Dalam ISIS dia dah bagi Wong Soli, cuma sebab macam persepsi orang Islam sekarang dia nak juga macam ada nama Islam. So saya adakan nama Khadijah. Sebab apa kenapa saya pilih nama Khadijah? Sebab bermula yang saya kenal Islam buku Hong Kong, kan kita ada belajar sedikit dan part setengah tu dia berkaitan dengan sejarah Islam. Kita kenal Nabi Muhammad kan dengan Siti Khadijah. Yang Siti Khadijah ni kahwin dengan Nabi Muhammad. Kat situ lah saya mula kenal Islam. Mula betul-betul rasa, oh rupanya Islam macam ni, macam ni. Rupanya lepas tu saya kaji. Lepas saya tahu apa ketabahan Siti Khadijah tu. Then saya ambil nama tu. Memang saya betul-betul nak jadi macam dia. Saya betul-betul nak jadi macam Siti Khadijah, taat kepada suami dan ada ketabahan dalam hidup kita. Dan ceritanya akak kenal Islam. Terkejut. Kenal Islam waktu akak form 6. Waktu akak tingkatan 6 tu, akak pergi ke pejabat guru. Lepas tu ada seorang ustazah ni, dia selalu jual Quran, Quran tafsir. Dan masa tu akak ni ada masa ni kan ada pakwanya, lain-lain. Dan akak tak tahu kenapa akak nak sangat-sangat beli satu Quran untuk dia, untuk pakwa akak. Sebab akak tanya dia, awak ada tak tafsir Quran? Saya tanya macam tu kat dia. Sebab akak masuk sekolah menengah, memang lingkungannya semua orang Melayu dengan orang Islam lah. So akak tahu sangat sedikit lah, setiap orang Islam kena baca Quran. Sebab tu akak tahu basic sikit-sikit. Then waktu tu akak minta kawan akak yang belikan. Sebab takkanlah saya nak beli kan. Tiba-tiba, kenapa ada amu ini beli Quran pula, padahal bukan Islam kan. Ni kiranya malu tapi baru lah ni. Maksudnya pun mula dah masa tu. Then masa tu so kawan beli, dan kawan dah beli, dah ambil. Hari lepas seminggu macam tu, seorang yang ustazah, saya tak ingat ustazah apa, tapi saya ingat lagi sampai sekarang muka dia. Dia kata, Wong sini, dia cakap kepada saya. Bukan ustazah yang jual Quran tu, dia kata, Wong datang sini. Sebab pergilah kat dia. Dia kata, awak nak tak? Ditunjuk Quran yang dia beli. Awak nak tak tafsir Quran? Dia kata, awak walaupun bukan Islam, awak boleh baca tafsir Quran ni. Dia kata kat saya. Dan saya pun ambil. Saya pun kata, tak apa. Saya cakap saya tak apa sebab saya tak nak orang lain tahu yang saya minat Islam. Masa tu. Saya kata tak apa. Saya tak nak. Tapi dia kata, awak ambil je. Dan saya tak ambil juga. Lepas tu dia bagi kat kawan saya. So kawan saya bagi kat saya. And then, saya pun ambil lah. Padahal masa tu dalam hati kan, waktu dia bagi kawan saya tu, ya wow, biasa, tempatnya, akhirnya tempat satu juga. Sebab kat area tempat saya duduk tu, tak ada kedai buku agama. So macam kalau saya nak cari sebarang tentang Islam tu, tak jumpa. Masa tu tak ada handphone. Ada handphone, masa tu macam bau buah handphone, macam Nokia 3310. Macam bau hit nak ada handphone dan bau popular tentang macam ada. Bau nak tahu guna komputer, bau nak tahu guna Google, bau tahu nak search benda-benda macam tu. Sebab waktu komisar kita kena war research kan. Masa tu bau nak kenal benda macam tu. So nak cari Islam masa tu memang tak jumpa lah. And then akak dah banyak cerita lagi. Lepas tu
lepas fail, akak fail dalam form 6, masa tu dapat bawa 2 pointer je lah. Lepas tu akak kecewa dan akak pun tak tahu nak buat apa kan. Dan saya pun dengan kawan saya sama-sama pergi ke Kelantan ambil form 6 ke sekolah swasta, sekolah Zabah. Okay. Dari situlah mulanya akak masuk Islam. Sebelum akak masuk Islam tu, ada hari itu akak dengan kawan saya, dua orang je kat rumah tu. Akak pun ajak akak pergi jalan kat luar, kat shopping center. So kan tiba-tiba, masa tu dia tengah pakai tudung, dia selendang kan. Sebelum tu tengok yang pelik tudung dia, saya cakap, kenapa nak pelik banyak sangat? Saya kata, pakai sekali tu okey lah. Lepas tu dia kata, alah nak cantik, nak macam mana kan? Dia kata masa tu. Saya pun cakap lah, lepas satu kata cakap, saya nak cuba, boleh tak? Lepas tu kawan pun kata, boleh, cubalah. Lagipun tak ada orang tu kenapa kat sini, dia cakap macam tu kat saya. Okay, mulalah terpelik daripada waktu tu. Akak pakai tudung, tapi waktu tu tudung yang macam selendang yang singkat-singkat lah, yang biasa-biasa je. Saya pakai, saya rasa, wow, biasa. Tu lah first time saya, apa, rasa. Biasanya pakai tudung. Biasanya macam wow, lainnya saya ni. Then macam walaupun masa tu pakai macam yang sikit-sikit, tapi pergi jalan rasa orang lain macam wow, sama, saya sama dengan orang lain. Sebab kat Kelantan kan most orang Muslim kan. So kalau jalan-jalan tu semua orang pakai